Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najib Arfan, ini Business Awani. Kita mulakan dengan perkembangan dalam negara. Malaysia menjangka komuniti ekonomi ASEAN yang akan diwujudkan menjelang Disember 2015 menjadi ekonomi terkuat dunia pada 2030. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad turut melahirkan keyakinan bahawa pelaburan dan perdagangan intra-ASEAN tidak akan tergugat biarpun persekitaran ekonomi di zon Euro dan Amerika Syarikat masih belum pulih sepenuhnya. Menurut Mustafa, pertumbuhan ekonomi negara-negara ASEAN kini sedang berkembang pesat. Malah jelas beliau, anggota negara yang membangun ASEAN berpendapatan rendah seperti Laos, Myanmar dan Kemboja turut memperlihatkan pertumbuhan ekonomi memberangsangkan. Pada tahun ini, katanya kadar pertumbuhan purata ekonomi ASEAN ialah sebanyak 75%. Jadi ASEAN merupakan satu kawasan yang sedang pesat berkembang dan ini membantu untuk mengurangkan kesan daripada kegawatan di Amerika dan Eropah. Katanya lagi, komuniti ekonomi ASEAN juga menggalakkan untuk menjalankan perdagangan sesama sendiri. Pada tahun ini, perdagangan intra-ASEAN diunjur bernilai lebih 2.15 trilion dolar. Pada 2011, pelaburan intra-ASEAN berjumlah sebanyak 89.2 juta dolar. Mustafa terdahulu menyampaikan ucap tama pada sesi pemadanan perniagaan sempena Forum Ekonomi Islam Sedunia WIEF di Johor Bahru.